Hasil daripada maklumat orang ramai ini, sekumpulan pegawai dan anggota telah mengekori kereta suspek bermula dari sebuah bank di Ceras yang mereka syaki kumpulan perompak ini sedang mengekori satu pelanggan yang baru mengeluarkan dalam jumlah tunai yang banyak daripada sebuah bank. Dalam pengekoran ini, kumpulan ini telah menggunakan MO yang sama, iaitu memancitkan tayar mangsa dan berpura-pura mengatakan tayar mangsa pancit, dan apabila mangsa berhenti, mereka akan mengatakan ada wang yang tertinggal di jalan raya yang mereka taburkan awal. Apabila mangsa mengambil wang-wang tersebut, kawan-kawan mereka di sebelah kiri dan kanan telah mengambil wang-wang yang dikeluarkan oleh mangsa tadi dalam jumlah yang banyak dan terus cabut lari. Pihak polis yang mengekori suspek ini telah mengejar dari kawasan Ceras hingga ke kawasan ini untuk menyekat pergerakan seterusnya oleh kereta suspek. Dan apabila kereta suspek cuba untuk melanggar anggota-anggota kita yang mengarahkan untuk berhenti, mereka telah melanggar dengan mengundur dengan cara bahaya dan ke depan dan ke belakang untuk melepaskan diri. Untuk mengelakkan perkara yang buruk berlaku, pihak polis terpaksa melepaskan beberapa das untuk menyekat mereka daripada meneruskan perjalanan di tayar kereta suspek. Dan apabila kereta suspek cuba untuk melanggar anggota dan pegawai saya, terpaksa pihak anggota dan pegawai melepaskan tembakan di bahagian depan dan mengenai sasaran salah seorang suspek di dalam kereta, dan suspek tersebut telah mendapat cedera untuk dibawa seterusnya ke hospital untuk mendapat rawatan. Dan dalam kereta tersebut ada lagi dua orang perempuan dan seorang lagi lelaki yang telah terperangkap di dalam kereta, dan kita berjaya menangkap dan menahannya, dan kita berjaya untuk mengesan balik wang yang telah dirompak daripada mangsa daripada bank tersebut.